Ibu penyanyi Kai Baha iaitu Rosnah Muhammad 61 disahkan meninggal dunia malam tadi di Kanga Perlis. Khabar duka itu dikongsi pengurus penyanyi itu Rizal menerusi satu perkongsian di Instagram pada pagi Rabu. Salam semua, saya pengurus yang mewakili pihak Kai Baha ingin memaklumkan bahawa Mak Ros telah meninggal dunia sebentar tadi di Perlis. Proses solat jenazah dan pengebumian akan dimaklumkan dari semasa ke semasa. Semoga roh arwah dicucuri rahmat. Al-Fatihah, tulisnya. Kai sebelum ini memaklumkan kesihatan ibunya merosot akibat penyakit buah pinggang, masalah jantung dan paru-paru. Sementara itu, Kai atau Muhammad Khairul Baharudin 30 yang sedang bercuti sempat memuat naik video di Insta Story menunjukkan dia sedang menaiki sebuah bot dipercayai untuk pulang ke kampung halamannya. Menerusi video itu, Kai dilihat menangis tanpa mampu berkata apa-apa selain meninggalkan caption mak pada video tersebut. Di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini.